Hai, selamat datang ke sesi Bicara Pustakawan di mana kita akan berbual santai dan mengupas isu kita pada pagi ini iaitu sejarah lisan. Bersama kita adalah tetamu kita pada pagi tu lah, Encik Ahmad Samsudin, pustakawan di bahagian perkhidmatan teknikal serta Encik Muhammad Nizam Abang Takib, pembantu pustakawan di bahagian perkhidmatan teknikal. Apa khabar kita dua Encik? Alhamdulillah sihat. Bagus, sihat. Okey, topik kita pada pagi tu adalah sejarah lisan atau yang lebih popular sebagai oral history lah. Okey, mun dapat didefinisikan apa ya sejarah lisan tu? Okey, sejarah lisan. Okey, mungkin ramai yang tidak mengetahui apa itu sejarah lisan ataupun oral history. Secara umumnya diketahui lah. Jadi sejarah lisan ini adalah sesi wawancara di mana kita mewawancara seseorang tokoh, kita rakam memoir ataupun aktiviti lepas. Mungkin seorang tokoh tersebut terlibat secara langsung dengan peristiwa pada masa tersebut. Dan bukan saja tokoh yang mempunyai latar belakang tentang sejarah suatu perkara, tapi kita juga merekod mereka yang mempunyai pengetahuan, knowledge holder sesuatu kaum. Contohnya dari segi tradisi, contohnya dari segi pemakanan, adat istiadat dan sebagainya. Kita rakam dan kita dokumentasikan memoir tersebut. Okey, secara ringkasnya di situ kita boleh madahlah yang sejarah lisan tu adalah satu proses di mana rakaman wawancara tu melalui video ataupun audio berkenaan dengan tokoh, sejarah, dengan kebudayaan dan yang sesuatu yang berharga lah, yang nilainya tadi ya, yang menjadi rujukan untuk betul, melalui sesi penceritaan, sesi wawancara. Okey, berkenaan dengan proses teknikalnya tadi, kami percaya Encik Muhammad Nizam kita tu adalah orang yang pakar lah dalam bab ya. Okey, madah pakar gila hasil lah. But kami dan Maulah Wajid telah bersama dengan tim teknikal yang Maulah OH, Kita semua tak kita semua lah, basically kita semua turun ke Padang untuk Maulah Wajid projek OH yang telah dilakukan. Di antaranya kita telah pergi ke Bario, ke Limbang dan mostly dalam Miri lah, kita pergi kawasan Miri. Jadi part teknikalnya, basically kita perlu ada apa? Kita perlu ada video cam. Pertama, video cam. Kedua, mikrofon sama ada tip mic ataupun shotgun mic kita dengarnya yang berada di atas mikrofon. Lepas kita perlu ada lighting lah, dalam bahasa Melayunya cahaya lah, pencahayaan yang bagus. Sebab untuk bagi kami personally, details is the most important thing dalam proses merakam OH ataupun dalam OH, every inch of the details is important, daripada yang pun audio dengan yang pun kualiti gambar. Ia penting. Ia perlu banyak gila creative shot ya, untuk intro dan outro ataupun in between, but the whole process of recording oral history, most important thing is the details. Audio dengan yang pun audio and visual lah. Sebab dia penting, sebab kita nak tangkap apa yang disampaikan. Kita pun audio tak kurang, just mean sampailah tujuan OH ataupun visual kurang baik, dan yang pun tujuan untuk OH sampailah. Apa yang kita pola sampai. Okay. Mungkin dapat ditambah lagi lah sikit, salah satu equipment yang perlu juga, peralatan yang perlu juga adalah tape recorder. Yes, voice recorder, audio recorder seperti yang kita ada kini tu, ada Zoom H5, brand Zoom, model H5, dan basic lah. Kita tu ada lagi tripod camera, tripod lighting, power extension, power cable, extra battery, dan banyak. Semuanya bergantung kepada seni kita syuting, seni kita mau pergi, dan
sebelum pergi kami dah mesti mau cek dulu, mau cek dulu apa. Saya semak dulu, macam ni tempat dia kalau syuting macam ni, dia tahu macam pengalaman pernah pergi Bario, tempat dia agak jauh dan berjalan kaki pun ambil masa dalam setengah jam untuk ke salah satu tempat namanya Batu Narik. Ia adalah batu bersurat lah, penunggannya batu bersurat di Bario, dan dia mengambil masa daripada jalan luar masuk ke dalamnya. Pun orang laju boleh 15 minit lah. Mula orang lambat sikit cakap ada setengah jam dan bombak dengan sidak equipment lagi, rasa aja lah masuk ke dalam. Peralatan yang sesuai lah. Dan kerjasama. Kerjasama semua suka lah. Ya, mesti ada pecahan barang-barang ni lah. Segregation of item lah, mesti dipecah. Mungkin orang buat cepat. Mesti nanti pergi. Okey, bercerita tentang projek yang sudah kita bolah lah. Encik Ahmad, boleh kita kongsikan? Okey, bercerita tentang projek yang telah dijalankan oleh tim kita ni lah. Okay, yang telah pergi ke pergi site, pergi Bario, pergi Bintulu, pergi Limbang, Lawas dan di sekitar Bandara Miri. Okay, antara projek yang pernah kita jalankan adalah dokumentasi untuk sejarah lisan Pesta Nukenan. Okay, Pesta Nukenan ni besar. Okay, dalam Pesta Nukenan dia ada makanan, yang utama adalah makanan. Okay, dia ada nyanyian, dia ada pakaian tradisional dan sebagainya lah. Jadi kita perlukan jadual yang lengkap lah untuk sesi-sesi tersebut. Dan untuk masa tersebut saya rasa kita mengambil masa dalam seminggu lah untuk lengkapkan ke semua projek tersebut lah, dari segi makanannya, pakaiannya, ada tradisinya, lagunya, tariannya. Okay? Dan agak seronok jugalah sebab kita mendapat restu daripada knowledge holder. Okay? Macam saya katakan tadi, yang paling penting adalah blessing daripada knowledge holder itu sendiri, ketua pemimpin masyarakat tersebut. Tanpa restu daripada pemimpin masyarakat tersebut, kita tak akan dapat menjalankan sesi sejarah lisan lah, terutama untuk mendokumentasi. Ataupun kata lain all access lah. Semua All akses. access kantor. Amat seronok lah kalau kita dapat kerjasama yang padu lah daripada pihak pengatur event tersebut lah. Even komuniti di sini pun menerima kita dengan baik lah. untuk mengatakannya. Selain daripada Pesta Nukenan, kami pun one of the team pergi ke Bario untuk garam sejarah pembikinan garam Bario. Okey. Bario Salt. Okay, boleh kita ceritakan sedikit? Okey, tu amat menarik lah untuk pembikinan garam Bario. Okey, mungkin yang di tempat lain kita suka untuk dapat, memang satu-satunya lah di Sarawak lah rasanya. Mungkin ada di tempat lain, tapi di Bario dia adalah garam bukit yang dihasilkan daripada dia macam perigi lah. Macam daripada perigi. Dia ditimba dan dimasak. Diprosesnya ada proses-prosesnya lah. Dia masak, cari kayu api, pola unggun, lepas dia masakkannya, dan ditapis dan sampai air yang kering, mendap, kering habis. Hasil daripada air yang kering, debahnya kelak dalamnya pun garam masak. Ya adalah pengalaman yang amat menarik lah sebab kita pergi ke sana dan kita seharian lah. Mula seharian berada di sana dan kita tengok sendiri proses dan kita mewawancara lah orang yang membuat garam tersebut, memproses garam tersebut. Jadi ada seorang daripada penduduk kampung lah yang kita wawancara dari penyediaan bahan dia, dari segi memproses dia dan sampai proses siap lah, dan kita jadikan produk tersebut untuk contohnya pendapatan orang kampung dan sebagainya. Jadi kita rakam sisi tersebut dan kita dah membuat satu dokumentasi lah untuk tujuan tersebut, dan ianya ditranskrip lah satu persatu. Apakah bahan yang digunakan, apakah tips-tips yang perlu ada semasa membuat garam tersebut dan sebagainya. Jadi ianya amat menarik dan sesuatu yang baru jika orang luar untuk mengetahui lebih lanjut tentang garam Bario. Dan salah satu yang menarik juga, ia boleh menarik warga luar, contohnya untuk tarikan pelancongan ke tempat tersebut. Okey, jadi
dengan adanya sesi sejarah lisan ni, kita dapat menyediakan rujukan kepada pengguna-pengguna kita sebelum mengadakan perjalanan lanjutlah ke Bario. Jadi mungkin mereka yang berada di luar negara ke, pendidik di universiti ke, boleh merujuk di pustaka. Itu adalah tujuan kita lah untuk membuat sesi rakaman sejarah lisan tersebut, untuk manfaat semua, untuk mengakses semua. Okay, mau tambah sikit lah pengalaman saya di Bario. Okay. Suatu kita memula proses kita merakam sesi wawancara kita ada menerima sikit kunjungan daripada Australia nya pun pakar pembuatan garam juga, and then nya compare garam Bario and then garam Australia nya daripada laut garam laut sidaknya dengan garam bukit kita yang ada garam bukit kita lebih berkualiti lagi daripada garam sidaknya. Dan waktu kami macam wow, macam sampai to the extent researcher daripada Australia pergi ke Bario ya, and then kita pun inisiatif macam sedikit sebanyak berjaya lah, sebab macam mana kita pun menyediakan foundation tentang projek garam Bario kan, pembuatan garam Bario. And then untuk sidaknya rujuk lah, and then maybe orang lain je lah before saya mau pergi Bario, sidaknya akan cari, and then kita pun collection, kita pun bahannya boleh dirujuk oleh sidaknya. Sebenarnya ada macam satu pandangan awal sebelum dia pergi ke Siam, dengan terjun dengan terjun bidang terjun lah, yang seterusnya bidang terjun, dia dah ada. Dia dapat refer dengan pustaka, dia dapat anggap apa segi yang telah kita pola. Jadinya dah dapat idea gambaran macam ni dia nak molahkan lah. Ya sikitnya lah selari dengan kita pun library ordinance lah kan. Library ordinance 1999. And then selain daripada kita dah cerita pasal projek, kita dah cerita pasal technical, and then boleh sih kita ceritakan cabaran semasa kita di Sia. Okey. Maybe bukan di Bario je, maybe di tempat lain juga. Cabaran. Ada satu lagi yang saya nak kongsikan. Kita ada buat tentang pembuatan dodol asli Sarawak. Itu berada di Miri. Okey. Ini amat menarik sekali kerana ada seorang pengusaha untuk dodol asli Sarawak ini adalah satu-satunya di Miri rasanya. Okey, mungkin tempat lain ada, tapi mungkin yang amat menarik sekali yang tak diketahui oleh orang awam lah, mungkin berbagai jenis dodol asli Sarawak yang wujud sekian lama. Mungkin orang pun mesti tahu ada dodol Sarawak. Ya, betul. Dia ada dodol. Kami pun tahu belum lah. Dia ada dodol apa lagi? Durian, kacang merah. Yang timun tu rasa pernah dengar. Timun macam ni, timun yang boleh didodolkan. Jadi sesi sejarah lisan kita telah mengupas banyak benda-benda baru untuk diketahui lah, dan untuk tujuan tersebut kita telah proses video tersebut dan kita share dalam sosial media kita dan dapat hit yang tinggi lah. Dan bermakna penerimaan untuk sesi sejarah lisan kita mengupas tentang dodol asli Sarawak itu adalah menarik perhatian. Sebab mungkin zaman sekarang orang-orang muda zaman sekarang mungkin dahagakan ilmu-ilmu tentang wujud sekian lama, mungkin tak tahu. Jadi kita wujudkan platform ni untuk berkongsi apakah dia sejarah lisan tentang dodol asli Sarawak. Mungkin lepas ni kita boleh wujudkan lebih banyak lagi, mungkin dari segi penulisan kan, dokumentasi kan, dan kita juga boleh mewujudkan peluang untuk orang lain belajar tentang dodol asli Sarawak. Dan kesinambungan juga daripada sesi sejarah lisan kita telah menerima permintaan daripada orang awam supaya kita membuat sesi bengkel mana membuat dodol asli Sarawak. Jadi kita telah jalankan bengkel pemprosesan dodol Sarawak. And then one of the juga pengalaman kita di Kubur Jati Merek nak video tiba-tiba tak ada suara Ingat sih, kita mula cabaran kita adalah cabaran mistik kita. Cabaran untuk one of the projek kita lah. Kita mula anjaman Kaum Jati Merek waktu
And then one of the tempat kita mau mendapatkan daun itu di perkuburan lama Jatimerek di tepi pantai. Tepi pantai Bekam lah. Pantai Bekam. Dan di pantai tersebut ada perkuburan lama yang mungkin semua orang tahu. Semua orang kampung di Bekam ataupun kampung apa namanya? Tidak kaum Jatimerek kaum Jatimerek dekat situ lah. Siwak. Kampung Siwak. Kampung Siwak Jaya. Kampung Siwak Jaya. Jadi macam kami kita orang mikir tu memang tidak sih ada kubur. So first time bila pergi saya terkejut enggak ada kubur lah tepi pantai. Rupanya ada kubur. Rupanya ada kubur. Then part of the perjalanan untuk proses kita mula oral history adalah untuk mula anyaman craft tradisional Jadi salah satu perjalanannya adalah untuk mengambil daun yang akan digunakan untuk mula anyaman nanti, craft nanti. Jadi daun yang diambil adalah di tepi pantai dan berdekatan dengan perkuburan tanah kawasan perkuburan Jatimerek lama And then kita dah set semua video, semua lengkap semua. dah on semua. Tapi masa on set semua okey, running okey. Jadi bila kita dah balik semula ke office dan buat transfer ke PC apa semua kan, kita double check balik. And yang peliknya audionya hilang. Semua audio hilang. Gambar okey, audio hilang. Jadi saya rasa pengalaman ini bukan saja grup kita yang dapat pengalaman sama, tapi ada kita mendapat maklumat daripada researcher daripada Unimas pun mengalami benda yang sama. Jadi kita dah cross check mungkin benda yang sama berlaku lah. Mungkin ada sesuatu yang kita lupa buat dan sebagainya. Itu adalah lupa minta izin. Cabaran lah untuk secara lisan. Tapi ada beberapa perkara aneh jugalah yang berlaku sepanjang kami tak boleh nak katakan dia sebagai tapi dia berlaku. Dia sememangnya berlaku dan kami cukup suka untuk share sama di sini. Antara yang berlaku ialah di peringkat awal kami hadir trip kami yang pertama dulu ialah bila kami merakamkan visual, gambar dan juga video. Masa kami ambil gambar tu dan bila kami balik ke hotel untuk melihat semula data yang kami ambil, semua data yang kami ambil tu hilang. Dan ia sesuatu betul-betul mencabar kita punya kepekaran dan juga masa tu baru kami rasa sebenarnya memang ada orang yang tak sudi kami datang. Saya rasa kita bila mula penggambaran di kubur memang ada cabaran mistik. Dan kita pun ada sikit lagi cabaran atau kenangan ataupun pengalaman mistik yang telah berlaku tahun yang kita di perkuburan Pujut 5. Saya pun ada di sana pun ada perkuburan lama Jatimerek juga. Dan Encik Ahmad saya kita tiga tengah buat recording untuk promo Sarawak Authors Festival. Sesi penerbitan buku Jatimerek, seni perkuburan lama. Jadi di sana kita pun ada mengalami pengalaman mistik atau pencemaran pengalaman mistik di mana gambar ataupun visual yang direkodkan semasa di kamera ianya adalah tidak ada masalah daripada segi warna. Tapi bila kembali ke office kita transfer balik dan untuk proses visualnya menjadi pucat, menjadi warnanya menjadi seakan-akan pucat lah. Dan Encik Ahmad sendiri ada pengalaman lain lah. Pengalaman lain yang kita tidak ketahui bila dah balik office, dah balik rumah. The next day baru kita tahu. Encik Ahmad ada pengalaman mistik sendirilah. Lebih Encik Ahmad boleh cerita. Saya ada tercium satu bau kurang menyenangkan mungkin kawasan kuburan. Dan saya cium bau tersebut dan dari tempat kuburan saya hingga ke pejabat macam ada sesuatu yang mengikut. Tapi kami berdua Anwar langsung tak ada kita masih bau dan saya seorang cuma Cik Ahmad seorang Jumaat lepas solat Jumaat dan mandi lepas semua boleh ubah mandi dah hilang. Dan kita pun tahu the next day baru tahu. Sebab maybe kita pergi hari Jumaat Yalah. Itu adalah antara cabaran-cabaran mistik yang kita pernah alami. Itu adalah cabaran mistik, tapi kalau cabaran daripada segi teknikal memang adalah daripada segi kita ada
area yang kita buat tak ada power supply. Contoh di Bario untuk pembuatan garam tak ada power supply, so we need to use a lot of batteries and power bank. And then Dan di kawasan Batu Narit, satu jarak, cabaran jarak, perjalanan masuk ke sana melalui sawah padi, tapi Bukit. mungkin bagi orang awam kat sana biasa. tempat adalah biasa dekat, tapi Dekat. mungkin kita Kita tahu orang luar, tapi pengalaman itu very worth it because you can see the the beauty, beautiful yes. scenery, pemandangan yang sangat cantik semasa berada di Bario, kerana kawasan-kawasan sana belum tidak diterokai dan it still preserve the nature. Dan kalau kaki gambar, kaki Instagram, kaki IG seperti Anwar, itu memang tempat dia lah. Okay. Okay. Despite cabaran mistik, cabaran technicality kita ada juga cabaran-cabaran yang bukan cabaran lah, pengalaman-pengalaman manis kita. Sewaktu kita pengambilan sejarah lisan tadi kan, macam contohnya macam kita bertemu dengan komuniti, contohnya di Pesta Nukenanya kita belajar tentang culture sidaknya, kita belajar tentang budaya sidaknya. That one is boleh dikatakan pengalaman yang sangat berharga lah sewaktu kita menjalani proses oral history tu. And then maybe Cik Ahmad ada juga macam kenangan manis masa proses menjalankan. Itulah macam saya katakan tadi, kalau tak dipecahkan ruyung, maka akan dapat sagunya. Jadi untuk sesi oral history ni kita kena kupas dan kita kena buat jaringan rangkaian dengan komuniti-komuniti ataupun knowledge holder yang ada di Sarawak ni lah. Itu adalah mungkin salah satu tips yang menarik lah bagi saya, pengalaman saya sendiri yang manis lah, untuk bertemu dengan orang yang informan, pemberi maklumatnya pada kita. Jadi kita banyaklah rangkaian dan mudah bagi kita untuk menjalankan kerja-kerja tersebut, dan mereka pun menerima baik kunjungan kita, sesi rakaman kita, sesi dokumentasi kita. Bukan itu saja, itu adalah salah satu cabang ataupun salah satu pintu yang luas untuk potensi benda-benda lain nanti. Untuk contohnya pembikinan buku, dokumentasi buku, penerbitan buku dan sebagainya boleh dibuat daripada sesi sejarah lisan ini nanti. Ini macam kesinambungan projek. And then kita dah cerita tentang cabaran, kita dah cerita tentang kenangan, kita dah cerita tentang past project, and then the future project kita akan mengadakan satu projek lah dengan Sidak Bawaris, atau nama panjangnya adalah Baran Warisan Sejarah dan Kebudayaan Bayi Bintulu, di mana kita bekerjasama dengan Encik Karuniza selaku pengerusinya, and then Temenggung Cikgu Rosli selaku penasihatnya. Kita akan mengadakan satu sesi sejarah lisan dengan pihak sidaknya lah on this January, coming January 2021, sorry. Jadi sebelum membuat sesi sejarah lisan, macam saya kata tadi, kita perlukan restu daripada knowledge holder tadi. Itu adalah dari one pihak, of the step, one of the cara langkah pertama kita. Jadi kita telah perkenalan dapat restu daripada pihak Bawaris, dan kita akan jalankan berbagai aktiviti lah. Permulaannya kita buat sesi sejarah lisan. Okay. Maybe kita dah disampai ke penghujungnya tu. Apakah harapan daripada kita semua tu lah, dimulakan dengan Encik Ahmad tu? Okey, harapan saya rasa ramai lagi yang tak tahu apakah itu sesi sejarah lisan, oral history, pada pemimpin-pemimpin masyarakat, kepada knowledge holder, informan. Okay? Di Pustakaan di Sarawak kita menyediakan inisiatif sejarah lisan lah. Tujuan kita untuk merakam dokumentasi sesi wawancara, mungkin dari segi tradisinya, dari segi tokohnya, tempatnya, dan banyak lagi. Okay? Jadi bagi yang berminat, sertai kami dan maklumkan pada pihak kami, mungkin kita boleh berbincang, okay, apa yang kita boleh dokumentasi dan sebagainya untuk generasi akan datang. Jadi bila kita rakam dan simpan di perpustakaan, ia akan menjadi bahan rujukan kepada penyelidik dan akan buka ruang yang luas-luasnya kepada generasi luar sana, okay, supaya ianya diketahui lah dan didokumentasi. Dan
untuk sesuatu etnik dan sebagainya, mungkin kalau nak tahu lebih lanjut boleh rujuk Datang situ. di koleksi pustaka lah. Cik Nizam, kata-kata Okey. akhir. Bagi saya sama seperti Cik Ahmad tadi, cuma saya suka kalau saya ada kawan-kawan, saya bila bersama dengan kawan-kawan, nama-nama lepak, loya kan. Jadi saya selalu sarankan kawan-kawan saya jika ada mostly kita circle of friends kita multiracial. Betul. So jadi saya selalu sarankan mereka kalau ada benda-benda yang menarik, yang rasa boleh ada nilai value yang historical value ataupun yang kebudayaan yang ingin kita share, yang mungkin dia akan hilang satu hari nanti, yang boleh kita preserve. yang orang lain tak akan sambung. Contoh buat dodol tadi lah, sebagai contoh tak ada orang sambung lagi buat dodol tadi, orang muda-muda tak ada buat dodol. Jadi kita preserve benda tu dengan recordkan. Yang kita buat sejarah lisan. Mungkin approach us ataupun boleh cadangkan kepada Pustaka Negeri Sarawak ataupun Pustaka Negeri Sarawak Miri. Mana-mana pustaka kita ada 3 kampus sekarang ni, Pustaka Negeri Sarawak, Sibu dan Miri. Jadi cadangkan kepada kami apa saja yang anda rasa ianya penuh dengan value-value historical ataupun kebudayaan yang tinggi yang perlu dirakam, takut hilang di zaman. Iaitu kita boleh turun. Dah buat contoh, semua dah okey, perjalanan okey. Langkah-langkah pertama tentang interview untuk perjumpaan, meeting, first meeting whatsoever, okey. So tim kita akan turun untuk record. No problem. Tak ada masalah, tak ada bayar pun. Seperti yang Cik Nizam, Cik Anwar tadi kata, sebab kita di pustaka kita saling melengkapi antara satu sama lain. Dari segi teknikalnya, peralatannya lengkap. Dari segi kekuatan manpowernya, okay. Kita ada staf yang berpengalaman lah untuk tujuan tersebut. Jadi jangan was-was, ragu-ragu untuk berjumpa kita. Okey. Kalau sekali lagi kita wrap up kita pun perbualan kita pada pagi tu. And then terima kasih kerana menonton, and jangan lupa di waktu dan hari yang sama. And then sebelumnya jangan lupa like, share and subscribe Pustaka YouTube channel dengan Pustaka official Facebook kita. Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, semua kita ada. Social Boleh media. follow. coming soon, TikTok. Admin baiknya lah. Okey, terima kasih. Okay, Terima kasih. bye.